Dalam video ini saya akan share technical analysis iaitu topik target profit. Okay, tujuan kita belajar bab ini adalah untuk kita mencari target profit dan kita akan memaksimumkan potensi keuntungan berdasarkan signal yang keluar dan juga target yang kita letak nanti. Ada beberapa cara yang saya akan share. Yang pertama, kita akan gunakan teknik risk reward ratio. Yang kedua, kita akan gunakan kaedah CRS bersama dengan gerakan LH. Yang ketiga, kita akan gunakan kaedah menjual di resistance. Yang keempat, kita akan gunakan kaedah trailing cut loss ataupun trailing stop loss. So, dalam video ini saya akan sentuh dulu teknik yang pertama, iaitu teknik kaedah risk reward ratio 1 nisbah 2. Okey, nisbah 1 dan 2 ini membawa nilai risk yang membawa nisbah 1 dan rewards yang membawa nisbah 2. Okey. So, nisbah 2 ini adalah 2 kali ganda nilai risk. Maksudnya jika anda beli saham dan risk yang anda tanggung adalah sebanyak RM10, jadi anda perlu setkan target profit 2 kali ganda stop loss dan nilai target profit anda adalah RM20. So, jika anda beli saham, beli dua saham, satu saham mengalami kerugian sebanyak RM10, manakala satu lagi saham memberi anda profit sebanyak RM20. So, apabila anda buat jumlah keuntungan tolak kerugian, jadi kita masih lagi mendapat profit sebanyak RM10. Okay, contoh lagi, jika kita trade saham sebanyak 10 kali dan kita rugi 3 kali, contoh risk yang kita tanggung untuk setiap kali kerugian adalah sebanyak RM100, maka 3 saham yang rugi jumlahnya adalah sebanyak RM300. Manakala 7 saham yang lain, kita berjaya mencapai keuntungan dengan nilai 2 kali ganda risk, iaitu RM200. Jadi 7 saham dengan setiap saham memberi keuntungan sebanyak RM200. Jadi apabila kita jumlahkan akan berjumlah sebanyak RM1,400. So, kita akan membuat kiraan untung rugi membawa jumlah sebanyak RM1,100. Jadi daripada 10 saham yang kita trade memberi pulangan keuntungan sebanyak RM1,100. Okey, penggunaan kaedah risk reward ratio ini tidak begitu berkesan sebab kebanyakan saham mengambil masa yang terlalu lama untuk mencapai nilai 2 kali ganda sebab saham membuat pullback sebelum sampai nilai 2 kali ganda. Kadang-kadang hanya 1 kali ganda ataupun 1.5 kali ganda untuk setiap wave. Jadi untuk atasi masalah ini, kita akan gunakan kaedah kedua yang kita akan belajar nanti, kaedah CRS bersama dengan HH dan juga LH, bergantung kepada sentimen KSCI dan juga sektor yang akan kita tengok nanti. Jadi saya akan tunjukkan ilustrasi bagaimana proses ini berlaku. Di sini adalah titik anda membeli saham. Di sini garis merah ini adalah garis cut loss. Jadi kita perlu kira nilai risk daripada kawasan entry point ke kawasan cut loss. So akan mendapat satu nilai. Kemudian nilai ini anda perlu darabkan dengan 2 dan nilai yang anda dapat nanti itulah adalah kawasan target profit. So, saya akan tunjukkan bagaimana nak buat pengiraan menggunakan chart analysis. Okey, saya gunakan saham BSL Corp sebagai case study. Okey, ini adalah kawasan pembelian pada harga 71 sen dan kita dah setkan
kawasan cut loss 1 bit di bawah garis support, dan dengan menggunakan, saya akan tunjukkan step by step bagaimana nak ukur. Okay, dengan menggunakan tools yang diberi nama ruler for gain loss, okay, kita akan kira berapa nilai risk. Okay, anda letakkan anak panah ini di kawasan anda membuat pembelian, kemudian tarik ke bawah sehingga ke kawasan stop loss. So anak panah ini akan memberi satu nilai jarak di antara kawasan belian ke kawasan stop loss, kawasan cut loss, dan nilai yang keluar di sini adalah 6.3%. Jadi dengan menggunakan risk reward ratio 1:2, kawasan target profit kita adalah sebanyak 2 kali ganda nilai risk, iaitu 12.6%. So dengan menggunakan anak panah tadi, menggunakan arrow tadi, kita buat satu garisan daripada nilai pembelian dan kita tarik ke atas sehingga nilai 12.6 kelihatan. Jadi untuk kawasan TP, dengan menggunakan nisbah 1:2, TP kita adalah di kawasan ini pada harga 79 ataupun 80 sen. So itulah cara untuk kita ukur risk reward ratio 1:2. Bagaimana kalau nak ukur risk menggunakan ukur risk dan juga TP, risk reward ratio, menggunakan website based platform. So sebagai contoh, kita gunakan malaysiastock.biz, okay, counter sama PSL. Bagaimana kita nak ukur? Okey, di bahagian tepi anda cari tools yang diberi nama long position. Okey, anda drag daripada nilai entry 71 sen dan anda drag kawasan yang berwarna merah ini. So yang hujungnya mestilah di kawasan stop loss yang kita set, itu 1 bit di bawah garis support. So di sini memberi nilai 6.3%. So di kawasan tengah-tengah anda cari Remax risk reward ratio. So pastikan nilai risk reward ratio ini adalah nilai 2 sebab kita letakkan minimum 2 kan. So anda track kawasan target profit ke atas sehingga mencapai nilai risk reward ratio 2. Okey. So, jadi jika anda buat pembelian pada harga 71 sen dengan risk sebanyak 6.34%, kawasan TP anda adalah pada level 80 sen dengan keuntungan yang bakal anda dapat sebanyak 12.82% lebih kurang. Jadi saya harap anda faham bagaimana untuk buat target profit ini. So, kalau ada buat latihan ataupun ada buat analisis, anda boleh post analisis anda di bahagian komen ataupun di dalam grup Telegram untuk saya lihat betul atau tak. Jika ada apa-apa soalan, macam biasa tanya di bahagian komen. Kalau anda segan nak bertanya, susah, anda susah nak faham nanti. Start buat ya. Sekian, terima kasih. Kita jumpa dalam video yang seterusnya.